Assalamualaikum dan salam hormat. Kita ke laporan Detik Niaga. Kementerian Perusahaan, Perdagangan dan Komoditi akan terus melawan kempen anti minyak sawit demi memastikan nasib pekebun kecil terbela. Kementerian itu juga bertekad memastikan punca rezeki pekebun kecil tidak disekat propaganda anti minyak sawit oleh Blok Barat. Menterinya Datuk Zuraida Kamaluddin berkata, kementerian akan mendidik masyarakat berhubung salah faham mengenai minyak sawit menerusi gerakan global untuk memperjuangkan kebaikan minyak sawit. Setakat ini, negara mempunyai lebih 461,303 pekebun kecil dan 1.8 juta individu yang bergantung kepada hasil sawit. Pada 2022, Malaysia telah membangunkan 5.8 juta hektar kawasan penanaman kelapa sawit, manakala baki 700,000 hektar lagi belum lagi diterokai bagi tanaman itu. Indeks utama Wall Street ditutup lemah awal pagi tadi 4 hari berturut-turut. Ini berikutan jangkaan pelabur terhadap Federal Reserve untuk menaikkan lagi kadar faedah secara agresif. Sejajar prestasi lemah pasaran Wall Street, bursa utama Asia turut diniagakan dalam aliran negatif pada sesi awal dagangan hari ini. Beralih ke pergerakan saham dan mata wang tempatan. Bursa Malaysia memulakan urus niaga dalam aliran negatif pada sesi awal dagangan hari ini. Pada jam 9 pagi, indeks FBM KLCI jatuh 15.14 mata kepada 1,496.91. Sementara itu, ringgit turut dibuka rendah pada 4.483 berbanding dolar Amerika daripada 4.474 yang dicatatkan petang Selasa. Dan sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat dan Assalamualaikum.